Okey, Cah depan Cah. Cah. Yellow card. Okay, okay. Nangis dulu lepas ni. Ah, cepat peluang ni. Bagus. Tepi. Tepi sangat dah. Awi, whose water is that? Huh? Whose water is that? Go, Iki, go! Go, Iki, go! Yes, Amica! Amica, go, Amica! Bagus! Bangunlah Awi. Awi back, come Tengok bola, tengok bola. Good. Target keeper, keeper. Target keeper tu. Ah, keeper tu. Ah, go. Keeper, keeper. Ha. Ha, bagi tahu dia ya. Ha. Marah dia. Ha, kena sampai bola tu. Bola bola tu kena sampai. Yes. Ni press press. Hmm. Yes, yes, yes.
Hey, tunggu, tunggu coach. Adam, ada tukar itu. Dah, yang lain. You wait, you wait. Hawi, go one more half, eh. Hawi. One more half, sudah. Ayah, ayah. Ayah, ayah. Suruh dia keluar balik lah ni. Suruh dia keluar balik. Titik. Horace, Horace, Horace. One more, one more. Satu lagi. Titi, come. Horace, come on. You wait, you wait, you wait. Ah. Go, go sini. Hey. Go, go yang sini. Ha. Okay. Okay. Adam, go Adam. Yes. Good try, good try. Oi. Pas. Pas. Ziad buka Ziad. Open. Hawi, Hawi. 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 Behind the line. Yes. Then go. Kejar, kejar. Ui. Okay. Okay. Go. Titi go.